kuat berpeluh boleh ke? Eh, kalau kuat berpeluh mana ketiak eh? Kalau ketiak korang kuat berpeluh, beli perspirat. Itu memang untuk keringkan ketiak. Pergi Watson, beli perspirat. Yang ketiak selalu menangis dia. Ketiak selalu sedih. Ketiak selalu menangis. Ketiak tengah-tengah hari pukul 12 nak pergi lunch, nangis ketiak, nangis ketiak. Sian. Tak perlu nak letak-letak apa-apa benda apa. Tisu ke apa ke, beli perspirat pergi cari kat Watson. Sedih ketiak, sian ah. Kenapa? Betul lah. Ha. So, kalau kuat berpeluh tu, ah memang kalau orang kuat berpeluh, dia memang akan ada dekat pelipat-pelipat. Jadi, untuk orang yang kuat berpeluh, bagus pakai perfume. Dia akan lagi membuak-buakkan lagi bau perfume tu. Tapi, untuk kita elakkan terlampau sedih sangat ketiak tu. Terlampau meratap sangat. Kita tak nak ketiak kita terlampau meratapi keadaan badan kita. Kita beli perspirat tu. Bagus. Mami pun ada try juga. Alhamdulillah. Bagus. Kering ketiak. Kering. Tengah-tengah hari tu, dia macam, eh, kau happy ke? Kau tengah lepak santai dekat Switzerland ke? Kering je kau ni. Macam, kau dah tak nak kawan dengan aku ke? Emosi kau dah tak nak bersama dengan badan aku ke? So, korang pergi beli perspirat tu dekat Watson. Bagus untuk masalah-masalah orang yang ketiak-ketiak yang memang selalu nangis. Dengar lagu happy pun nangis. Dia tengah hari orang pasang lagu Rizky Fabian. Nangis. Ketiak tu. Tengah-tengah hari orang dengar lagu baru sekarang yang tengah Indonesian yang pakai tudung tu lagu apa? Lagu tu top. Pasang lagu happy. Pasang lagu kahwin. Nangis ketiak. Nangis ketiak tu. Merembek ketiak. Kalau sekali-sekala tak apa. Kalau 24 jam masih menangis je. Kalau menangis saja tak apa. Tengik. Faham tak? Bila dah menangis, duduk dalam aircon. Kering. Ketiak dah kering. Yang basah tadi tu melekat, menangis, delap dia melekat, kat sudah kering. Haring lah bau dia. Faham tak? Bila haring bau dia, korang bila dah haring, maksudnya dia dah menangis. Lepas tu korang duduk bawah aircon. Lepas tu, lepas sejam, korang ketiak dah kering. Lepas tu, lepas tak. Lepas tu, ada satu orang, tak tahu, tak kisahlah lelaki ke perempuan. Lepas tu, dia macam, ketiak kering. Eh, apa sah? Yang muka, tu. Kenapa kau nak pelik? Korang janganlah lupa yang pukul 12 tadi, menangis ketiak korang kan? Dalam pukul 4, duduk bawah aircon, korang tengok. Besar ni. Salahkan deodorin. Salahkan deodorin. Kenapa nak salahkan deodorin? Ketiak korang tadi merembes, menangis. Air mata dilukuk gantang kan tadi tu. So, jangan salahkan deodorin. Salahkan ketiak masing-masing. Faham tak? Ketiaknya cengeng, kata orang Jawa. Jadi, jangan salahkan perfume. Jangan salahkan deodorin. Salahkan baka ketiak tu. Baka ketiak kita ni lain-lain orang lain. Ada yang ketiak jazzy. Ada ketiak pop rock. Ada ketiak ballad. Masalahnya ramai kita kat Malaysia ni ketiak ballad weh. Ketiak lentok. Ketiak nangis. Ketiak rembes. Bila ketiak rembes, pergi beli Watson. Pergi beli ni. Perspirat kat Watson. Alright. Saya bukan ketiak shaming. Saya just share. Faham tak? Ketiak galau. Ha. Ketiak Syamil bau tengit haring. Hamster. So, Bamil nak bantu korang. Sebab Bamil jual perfume ni. Perfume ni, dia akan bersama dengan orang yang keadaan ketiaknya besa-besa. Mild. Dia akan berantak dengan orang yang ketiak dia menangis lalu dia akan bergaduh. Bukan perfume ni je. Segala perfume kat dunia ni akan bergaduh dengan ketiak yang selalu menangis. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, selesaikan masalah ketiak dulu, baru kita cari perfume ataupun kita cari deodorant yang lain. Jangan sesekali salahkan deodorant. Jangan. Thank you. Alright. Bak kata ketiak be like, apa salah aku? Yes. Bukan salah ketiak. Jangan marah ketiak, marah diri kita sendiri. Alright. Alright. Cool. Settle masalah ketiak. Ketiak goreng tu siapa pula? Sebab ketiak goreng.
kenapa ketiak goreng? Oh my god, I'm confused now. Kita tengah cerita pasal ketiak menangis kan? So, Bami nak linkkan semula dengan ini. Kalau orang yang kuat peluh, kalau peluh tu dekat lengan, peluh tu dekat pipi, dekat leher ke apa ke, okay, carry on. Live with your peluh, guys. It's cool. But if the peluh is at your armpit, settle that problem first. Then you go and find perfume or deodorant, right? Okay. Bami, kalau ketiak ketawa macam mana pula? Means ketiak dia kering. Ketiak dia relax, chill, kering. Ketiak dia macam, aku tak ada masalah. Aku tak ada emosi. Aku macam tak nak ambil kisah pasal dunia. Aku dan ketiak aku dan tuan aku saja. Aku happy. Aku tak nangis. Aku tak depressed. Aku tak rembes. Itu ketiak happy. Maksudnya orang tu, they live his life tak melecet. Jalan straight je. Relax. Benda macam relax, chill je. Tak melecet. Kalau ketiak menangis selalunya, bila balik rumah, tak tahu kenapa tiba-tiba gatal. Gatal merah. Keluar macam enzim yang bergaya-gaya tu. Benda tu bahaya. Selesaikan dulu. Okay. Dan pasal ketiak, alright. Nanti boleh ke abang kakak buat yang travel boleh sebab tak mampu. Tak faham. Bami nak tengok lama ketiak. Bami, nama perfume tu apa? Nama perfume Iconic Duo Edition. Alright. Bami, nama perfume tu apa? Yes, Iconic Duo Edition. Guys, alhamdulillah, saya rasa saya kena tenangkan diri saya sekejap. Saya rasa macam saya nak buat lompat bintang. So, saya rasa tak elok kita makan sugar lepas pukul 12. Alright. Syamil personal experience ke pro betul? Tak, ini standard lah tu. Kita dah mengharungi fasa-fasa persekolahan. Kita dah mengharungi fasa-fasa bau perhimpunan, bau kantin, bau panas. Balik-balik kita nak siap nak pergi sekolah agama. Peralihan nak pergi sekolah agama tu, kita terpaksa mandi cepat-cepat. So, kita dah mengharungi fasa-fasa itu. Faham tak? So, let's share the experience lah. Bau rakan-rakan artis, yes. Alright, so kira betul lah tu. Saya dengar nasihat awak. Sehingga kita berjumpa lagi. Pengalaman mengajar seorang Syamil erti ketiakkan yang sebenar. Good one. Selamat malam. Assalamualaikum. Bye-bye. Sehingga kita berjumpa lagi. Jangan kerana ketiak. Ayat yang best kita nak buat. Jangan kerana rembesan kita hiraukan ketiak kita melecet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.